Apa nama dia? Rifle bro. Discord. Dia apa? Kita. Kita. Ni apa? Jadi belak eh? Babi aku sorang kat rumah babi. Yap. Stop eh, stop eh. Berapa rumah? Mission accomplished. Gudang tu dah. Let's roll. Apa tu? Ja. Eh, hey, apa sia? Body. Dululah dapat ni. Kita beli back. Babi main kutip-kutip. Macam tu, CD. Apa benda? Hey, 02, 11, 21. Babi dekat tu eh, van. Revenge. Mana boleh dah tu. Kon. Ya. Tak ada lah. Eh, dekat dalam ya. Dia lagi bagus pada korang. Wow. Fuck you. Tak malas ni nak suruh. Tak nak stop ni satu-satu je. Hmm? Yang pala tu satu tiga lah. Satu empat. Koyak eh. Mission accomplished. Hey, senang banget lah. Mission accomplished. Woi, tak nampak sial. Square last. Alah tak tahu aja. Kat square tu, A square kiri. A square, so far. So far.
Tengok bawah ni. Patutlah dia dah sial. A bomb has been planted. Siapa? Eh. Tengok ah, dia bukan mute sial, dia dev sial. Tu tangan dia dengar. Itu tangan dia tu. Woi. You buat apa? Tak dengar. Mission failed. Fahmi ya tu. Bodoh tu. Dev dia. Fahmi. Bodoh dapat power tu. Reloading. Hari kau tu dev dia. Dah.